Sukan, ada debar, ada kecewa dan kemudian berdebar balik. Perlawanan akhir bola sepak Piala FA 2010 jelas sarat dengan pelbagai insiden. Negeri Sembilan dan Kedah boleh dianggap sama kuat. Hanya kelebihan menerusi sepakan penalti memisahkan Negeri Sembilan untuk dinobatkan juara. Hasil satu gerakan menarik, Kedah terlebih dahulu membuka jaringan menerusi gol Badrul Bakhtiar. Kegembiraan penyokong Kedah tidak lama giliran Negeri Sembilan memperoleh peluang. Kedudukan menjadi seimbang hasil jaringan penyamaan Muhammad Syafiq Rahman. Dan kerana sesudah itu tiada lagi gol dihasilkan, juara terpaksa ditentukan menerusi sepakan penalti. Negeri Sembilan pertama menggigit jari apabila Muhammad Zakwan Adaha gagal menyempurnakan sepakan. Kedudukan kembali seimbang apabila Muhammad Fazliyah Tatalib gagal menyempurnakan sepakan untuk Kedah. Terikat empat sama, Negeri Sembilan kembali cemas apabila Muhammad Ashraf Al-Jafri pula gagal menyudahkan sepakan penalti sudden death ke-6. Kegagalan penjaga gol Kedah, Muhammad Helmi Eliza untuk dijulang selaku wira menghidupkan kembali peluang Negeri Sembilan. Sepakan ketujuh Negeri Sembilan disudahi kemas Ketua Pasukan Rizal Zamri Yahya. Kemenangan akhirnya sah milik Negeri Sembilan apabila sepakan Sabri Mat Abu dinafikan Sani Anwar Kamsani.